Sudah dapat lesen, Mai. Mari. Wah, tu dia. Lampam Melayu. Lagi. Okey. Assalamualaikum, selamat petang. Hari ini kita mancing bersama kaki pancing ni, Wahid. Wahid, tengok saya sikit. Ni. Yuk nyantai, jangan lupa subscribe. Ni siapa channel Wahid? Ya? Just Gandos. Betul-betul. Just Gandos channelnya. Jangan lupa subscribe. Ini Adam. Ujung sana tu Adam. Kita mancing. Mancing. Sambil mancing tu kita nak jalan. Ni dia Wahid. Okay, ni dia Wahid. Adam. Macam mana semua dah dapat lesen dah. Semua lesen baung ni belum dapat lagi. Itu ikan turun air kan. Pergi sana je. Bawa ikan tu. Ada 20 ekor dapat bang. Okey lah tu buat lauk. Tu dia. Baik, tengok sini. Ha? Satu lagi dah masuk. Dia ada pancing, Allah. Hah? Oh, ikan. Lagi pada pukul apa tadi, bang? 4 lebih. Dam, tak berani. Ha? Tak berani. Masuk dalam tak masuk. Sen.
kumpau. Kenapa tak lipat? Lipat dia. Suka dia. Dah penat jaring menjala. Masih nak superior, nak berkubang. Okey. Okey. One more. Wahidun. One more. Alah. Lipat. Okey. Ini dia. Lepaskan tension. Bagi happy. Reward diri sendiri. Okey, ni pula. Jos kandos. Ha. Tu dia. Okey, wait. Alamak. Ini salah satu boleh jadi artis renang negara. Lipat kuat lentang. Okey, dah tadi. Okey, apa perasaan anda? Getor. Okey Ni Adam. Ni paling best Wahid. Abang dah join tadi 5 kali lipat.